Gak bibil ya. Woi. Kurangnya sih sadinya. Buat ini dulu, saya dengan nanti malah tak boleh. Lu gini dulu. Saya akan berlumba dengan dia. Di bagilah orang kasih kaya pula di. Oh di. Bagilah saya juga bayar di, nak juga dimurahkan rezeki di. Di. Janganlah di. Ya Allah. Tak ada, bagi gift tadi. Kau bagi berapa je tadi? Bagi gift terus saya withdraw lah. Tak ada. Saya tadi gift apa je? Saya tak puas hati. Saya tak puas hati, jom kita pergi makan kedai lain pula. Nak ramen. Okay, ramen jom. Okay. Ramen bagi saya bayar. Saya nak juga. Ya, macam tu. Miro lah bayar, Miro macam tak bagi dia, Miro bayar. Ya. Jangan. Tepi. Abang kan je, masih tepi. Sini, sudah sikit abang dah. Sini. Tu tisu Miro? Kita memang tak ada pergi 7-Eleven beli air mineral ke apa? Boleh. Saya kena beli air mineral. Mana? Nak beli lagi kat sini? Tutup. Dah tutup. 9:30 last order. Dia dah tak rek dah tu dah. Miro 9:30 last order. Mesti dia macam-macam cerita kan. Nak buat pula dia makan ni. Hidup. Ada lagi yang dekat kitchen yang tukang basuh kan. Ni ada lagi ni. Budak-budak ni tercinta. Cik? Gigi saya sakit kan? Makan dah belahan kan? Sekarang tu. Tanya mak sali ke? Tanya mak sali. Sudah tanya kak ni. Macam dia nak tulis eh. Tanya putih. Oh. Tapi ni. Outside mall ke luar? Outside mall. Outside buka lah. Dalam mall. Tak apa, jaga saya turun kita tengok. Tapi tak boleh juga. Kad dia satu je. Grab hantar tak? Hantar tu. Baju kuat tak? Baju Mas. Dia macam halau dah cuma. Moga murah sekarang. You are. Ada. Kedai dia ni. Saya nak tunjuk tapi tak jawab. 5/10. Nanti kena boycott. Kedai dia SGS. Tak apa pergi kedai tu.
Makanan dia sedap. Makanan dia sedap, tak tipu. Makanan dia sedap. Kalau pergi, makanan dia berhati lah. Sedap. Kenalah ya. Dengan harga, tapi... tapi... servis dia tak bagus. Makanan dia memang sedap, Afi puji. New market ni murah. Jadi pun cakap sedap. Ya, sebab jadi rasa tak puas, tak puas hati tu sebab masa awal-awal sampai tu meja tak, meja ada banyak tapi kita nak meja yang panjang, nak duduk sekali kan ramai kan. Lepas tu ada satu customer tu yang duduk meja panjang tu dah habis makan. Jadi sementara nak tunggu dia makan tu, aku tanya lah, boleh tak sambung meja? Satu meja je lagi. Dia cakap tak boleh. Kita orang tak boleh angkat meja. Dengan dia cakap macam tu lah, dia cakap macam tu. Kita tak boleh angkat meja. Cakap dia, satu meja je lagi untuk dua orang lagi. Kita tadi ada naik kan? Oh, kita turun lah. Kita kena turun. Kita naik satu, kita dah jumpa ni. Tak boleh, dia cakap. Kalau awak nak makan, awak duduk asing-asing. Oh, dia cakap macam tu. Kalau awak nak makan, awak duduk asing-asing. Pecah, pecah. Lepas tu saya cakap lah dengan dia, tak apalah, saya tunggu customer ni habis makan lah. Saya ingat tu kan customer tu, saya tunggu customer ni habis makan lah. Saya duduk kat situ. Lepas tu cakap, saya dia macam, tak tahu. Cakap macam tu. Kurang ajar kan dia cakap, tak tahu. Bawah eh? Tadi kita turun kita ni sekali je. Mana itu ni? Dan tu kanan. Tak ada JB ke? Kat Paradigm tadi 7-11. Guys, siapa orang JB kat sini nak tanya? Nak jumpa manager tu ada ke tak? Itulah malas lah. Malas nak bising-bising kau. Tak apalah. Tak apalah. Siapa orang Paradigm? Siapa tahu dekat Paradigm Mall ni? Mana ada 7-11 yang buka? Tak ada. Tengok ni. Perasaan apa itu pengawetnya? Ya, yalah mungkin. Mungkin dia lihat Afi macam macam orang selekeh kan, tak ada uang macam tu kan. Pakai selipar. Ya kan? Mungkin lah. Alah, sedih kan? Orang miskin macam tu kan. Ya enggak apa-apa lah. Bitch kuskul. Mungkin ingat pasal malam punya kot. Afi kau nak cuma tak Afi kerja ke? Afi kerja ke? Tak dapat hadi. Benar kau. Kebikian lemak motor kot. Ya. Betul lah, sini ada kereta ni. Kereta ni kan? Cuba tanya, ada ni tak? Itulah, kita naik sini lah. Ni. Pintu ni. Saya nak pergi kisah rokok dulu. Rokok bawa tak? Dah ada lah, rokok dah ada. Mau pergi 7-11 benda tu aku. Kau ada satu carton. Mana tu? Tadi yang ambil tak? Tak. Tak ambil? Hai bang, ini ekor kedua saya. Wow. Tadi ada satu orang. Cari di Google, kasi bintang satu ke dekat atas. Tak apalah kak. Ini. Kita pun kerja ni lah. Haa kan. Ini ada 7-11 tak? Tadi kan? Oh, ini lobby dia. Kereta kat atas. Pihak 5. Jauh. Okay, Malang Garang lah. Malang Garang kita beli. Saya order Grab dulu.
Introducing the enhanced whiskey tea, buddy. Tak bawa rokok ke? Jom, ambil. Kira ramai. So sweet. Kita balikkan bang tunjukkan kekuatan Tizen. Eh, tak yalah, tak yalah, tak yalah, tak yalah. Tak apa, tak apa. It's okay. It's okay, biar je. Ya. Okay. Saya tak lihat sebenarnya. Dah finally sekejap kan? Tingkat apa tu? Tingkat 5. Tingkat. Pukul 2 kan? Tingkatan 2. Berapa 5? Tingkatan 5. Tingkatan 5. Tingkatan 2. Berapa 5? Tingkatan 5. Tingkatan 2. Berapa 5? Tingkatan 5. Betul. Baru hijau. Hilang mat 200. Ha, 200 view hilang. Balik. Apa? Oh.
Saya sekarang tak boleh drive jauh. Tak strong. Kenapa? Kaki runcit. Masa Shani kan bangun awal. Oh, yelah. Dia datang tadi. Bangun. Gua apa? Eh, 10 eh? Tak, yang awak kejut kita orang. Gua apa? 11? Oh, lagi. Lepas tu dia tidur tu lah saya. Dia tak tidur. Saya tidur pukul 9. Sebab tu apa tidur? Dia kejut saya ke 10. Dia cakap awal lagi. Aku yang bersama di sisi. Baik, kau kedua aku kenal tak? Ay, siapa ni? Mai ayam ni? Shhh. Yang mana? Kalau ada mulut ada bali tu. Bali. Macam aku ditiup. Bukan asap kah? Saya nak tekan tadi. Tekan sikit. Oh, coklat. Tekan sikit dulu. Bos, tak abang main ke Singapura bang, insyaAllah. Guys, kalau kita nak dapat 400k, 350 pun jadilah malam ini guys. 350. Abang banyak-banyak RVT Merpati FM ya bang. Ah ya, baik. Sebab untuk konten yang ini. Tapi tak, tapi kita tu ikutnya acara ini kak, itu kontennya di live. Tapi macam kita buat live ni macam salah lah. Kena nyanyi sebenarnya. Tapi kita cuba cheat day satu hari. Dua hari. Terima kasih. Kalau kita dapat 350 pun jadilah. Jangan tak lepas target eh. Kita pasal target je. Tak apa kak, sebab okay, Hafiz cerita dulu eh. Hafiz cerita dulu, okay. Hafiz tak nak full. Bukanlah tak nak full. Tak nak habisin power dekat stage 1. Sebab kita ada stage nombor 2. Lepas tu Hafiz terpilih ni top 30, kita ada stage nombor 2. Okay, stage nombor 2 itu adalah kita voting. Guys, stage nombor 2 tu adalah kita voting. Jadi yang voting tu Hafiz nak top 1 kalau dapat, kalau ada rezeki yang voting tu. Sebab yang voting tu, siapa yang dapat top 1 bakalan akan nyanyi global. Mungkin, berkemungkinan di Bali. Acara di Bali berkemungkinan. Hafiz tak tahu itu sama ada benar apa enggak, sebab belum ada kepastian. Cuma Hafiz dengar-dengar aja, bukan dari admin, dari orang-orang juga. Voting kat server tak bang? Kayaknya tidak. Kayaknya lah Hafiz. Ah, okay, Celine, may I ask you some of your question? Is it true, betul ke lepas kita dah habis season, stage 1 ni untuk selected 30, top 30, kita akan pergi ke stage 2 untuk undian? Betul ke? Betul. Dan undian tu terbuka kepada semua negara ke? Maksud saya Indonesia pun boleh vote. Ya, Afi tanya Selin je guys. Bukan, cuma Malaysia je boleh vote Fiz. Malaysia je boleh vote. Selin bagi tu. Why commission? Let's go.
Adik Ipah Haji. 22 lah. Comelnya 22. Comelnya 22. Ada orang terus tanya. Masuklah. Ye, dah sampai. Saya nak baring. Ah. Baring jap eh, Baring. Baring jap eh, penat eh. Baring juga. Eh, korang. Oh, korang. Boleh pinjam iPhone punya chokro. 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 We have there. I forgot to bring. I got. Sekejap je. Ipah sekejap je kan? Yep. Okay, aku baring. Afi mesti banyak tolong kawan-kawan Malaysia tu lah. Afi kena promote-promote dekat kawan-kawan juga ni. Okay, insyaAllah. Undian Malaysia weh. Mana dia tak ada. Ya, Selin bagi tahu. Selin, you jangan patahkan semangat kita orang eh. Dad. Please. I WhatsApp you. Please. Oh ya. Yeah. Where is Celine? Where is Celine? Celine. Ajak des, ajak des. Just we, thank you. Ah, ni Selin, ni Selin. Des, come, come, come. Selin, ni ada tak? Des, ada. Kenapa? Tak, nak panggil des sekali. Borak-borak je. Hey, Selin. Yes. Eh, Pee. Yeah, my favorite horse. Kenapa tak datang JT? Des, come, come, come. Come, Des. My favorite admin. Yes, Des, come, come. Oh my god, look look at that. My Des coming. Hello, Des. My favorite admin. What are you doing here, huh? Yeah, we just chilling here. Tomorrow we working. Celine? Why yes? Are you here? Celine, look at this boy. This. Hey, Celine, kenapa tak datang JB? Jauh lah JB.
Aduh. So siapa yang ada dekat JB admin? JB, is there anyone JB does? No, right? What is it? Who's admin have in here? Which one? Who JB, yeah. No, only the MLBB team. Oh. So I'm the one of admin lah. Then Haziq is your admin. Hafiz next week free time Sabtu. Next week saya free. Next week I'm free. Kaju. Ah, don't cancel it again. No, next week I don't have any event. Oh yeah, KL Central. Oh my god. Selin. Yes. 28 Central Market. I ada tak? Sorry? Apa? Central Market 28 MLBB job. Yang tu kena tunggu dorang pilih. Tak, yang ni pun dorang pilih dua je. Siapa seorang lagi? Hafiz dengan Jeff. Too easy for Jeff. Oh, too easy for Jeff. Alright. Tu dua orang je. Huh? Wait. You're not included in KL, right? Sorry? The KL Central. I don't know. I just put in my name, but it's okay. You're doing the recording here in KL. Yeah. It should be okay. Celine, come to mama. Who's your mama, Celine? Des, huh? Is it true the voting just only on Malaysian? Next stage. Yeah. Yeah. Oh my god. How can I be the top one? Is your mama Selin? Hmm? Huh? Julia is asking, come to. Oh my god. You can, Hafiz, you can. Oh, how can I do? You got a lot of Malaysia fans also. You can. Yeah. But. I will vote for you. Yeah, 1, I will vote for you. Yeah. See, now I am contributing my 30 marks for you. No, we're in multi-guest. How come? Yeah. That one, my song on process, yeah. Yeah, I already requested. Yeah, thank you so much. I love you, my lovely admin. Not love Celine. Ask Celine who she loves. Because I say Key is my favorite host. Yeah, Celine just love Key, not me. Love you too, Celine. Tak apa guys, kita ada caranya. Nanti kita coba. I'll go out. Thank you so much. Bye. Bye. Ya Allah, komen aku hilang. We have a problem with the comments. I don't know why. When I multi-guest or I do a match, when I go out, my screen is blank. No comment here. Like this. Where's my second phone? Can I have your phone, please? Timber. This and Celine.
see that. No comment. And no anything here. I think we need to turn off the... Turn off. The multi, yes. Just a refresh, maybe. Yeah, my comments. I didn't see my comment right now. I can't see anything. No comment here. No comment here. So what should I do? So what I wanna do? No comment here. Hello guys, are you there? Saya tak nampak komen. Saya nak baca apa? Betul saya nak baca apa ni? Okay. Kamu ibarat macam kamu buat komen kamu sendiri. Lepas tu kamu baca sendiri komen tu. Ah. Hafiz sensor. Tak lah, mana ada hensa. Biasa je. Hafiz kenapa imut? Oh, dah ada dah. Dah. Already have. I send message through. Where's my phone? Oh, wait. Afi ingat Adam kau ingat Dom. Afi next week okay, next week okay. Okay, baik Kak Ju. Next week Afi cancel lah job Afi. Semata-mata untuk Kak Ju eh. Next week Afi ada job sebenarnya. Tapi Afi cancel sebab demi Kak Ju. So next week Afi pergi recording. Julia will be met at both of you. Ah, make sure. Kita dah dua kali postpone dah. Afif dah kerja Kak Ju. Ah, kenapa Kak Ju tak record dulu? Lepas tu nanti Afif datang record, Afif sepunya je. Kita nak sekali. Nak sekali eh. Celine dah contribute 100 markah okay tadi. Thank you so much, Celine. Sini tolong saya tu. And in real life. Mereka nak sekali. Okay, baik. Minggu depan kita ada buat apa. Hafiz tak pergi job. Pan Hafiz bagi Kiki. Kalau Kiki dapat pergi lah. Kalau Hafiz dapat pergi minggu depan, Hafiz bagi Kiki job tu. So Afi pergi job dengan Kak Ju lah. Kak Ju kena bayar Afi lah. Kenapa Vo tak boleh global seperti Indo? Sebab pertandingan itu, that event is on Malaysian. Sebab event itu adalah dalam Malaysia. Lepas Hafiz dah dapat top 1, baru Hafiz pergi global. Waktu Hafiz pergi global, international, lawan dengan international, waktu tu baru kita boleh vote untuk international. Dan itu lebih besar lagi daripada Malaysia punya ni event. Sebab Hafiz pakai Malaysia. So sebab dia ada. Kalau Afi dah menang untuk Malaysia, Afi akan pergi ke global, Afi akan pergi ke international. Waktu internet international tu, semua negara boleh vote. Waktu semua negara boleh vote tu, itu kalau Afi dapat nombor satu memang paling power lah.
Sebab international kat semua negara ada. Ha. Sebab semua negara ada. Ya, jadi Malaysia. Try dulu, semoga ada rezeki lah. Kak. Boleh. Percaya, percaya dengan Hafiz boleh, boleh tak? Percaya dengan Hafiz boleh, boleh tak? Dulu kita, waktu kita ni undi, apa? Undi TikTok, give me the mic tu. TikTok award dulu. Ha. Tenang guys, kalau ini memang waktunya abang bernafas tak ada jalannya. Nampak? Macam tu lah mama bagi semangat, betul. Percaya dengan rezeki, percaya dengan rezeki, percaya dengan rezeki Allah. Okay. Dulu kita tak bisa vote, tapi kita bisa duduk nombor dua. Berarti kita itu hebat. Hafiz pula yang bagi semangat dekat kakak. Katanya kakak bagi semangat dekat Hafiz. Kebalikkan pula. Ya, patutnya Hafiz yang akan fras. Ya, seharusnya Hafiz yang fras. Kena undiannya Malaysia je. Ayah. Aku pusing. Don't cry alone. No. Hafiz percaya. Hafiz percaya dengan rezeki. Hafiz yakin. Hafiz yakin dengan rezeki. Allah tu. Hafiz yakin sangat kak. Hafiz yakin. Kalau Hafiz cakap Hafiz yakin, Hafiz yakin. InsyaAllah ada rezeki. Ada. Ha. Tak ada rezeki, tak apa. InsyaAllah. Kita cuba lagi. Di sini kan memang kebalik kak. Abang santai kita yang pilih. Hey guys. Hey guys. Saya tahu kamu bosan sebab telefon kan. Tapi dia tengah tu. Saya dengar Faris nak. Eh ni. Ya. Buka tu. Dalam tu ni. Ada pintu. Mana boleh tukar aircon lagi. Banyak aircon kakak ya. Kami fan Malaysia akan cuba sedap daripada. Terima kasih. Thank you Kak Pika. Thank you semua. Thank you. InsyaAllah. Mari tu tukar server tu boleh bantu. Okay. InsyaAllah. Kita doa yang baik-baik je. Okay. Ha. Okay. InsyaAllah. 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 Sabar. Tak mudah loh. Kalau tak boleh pindah server, jom pindah negara weh. Assalamualaikum masuk ke. Oh, kat mini. Wow. Sama-sama semangat, okey. Jangan kakak. Bila akak down, akak buat Hafiz pun rasa down, faham tak? Ha, bila akak cakap susah, tak boleh lah, banyak error, banyak itu. Ha, bila akak cakap minta Hafiz pun akan rasa macam akan buat Hafiz pun akan ikut rasa down. Sebab kakak tak bagi semangat dengan Hafiz. Tengok Hafiz ni. Nampak Hafiz santai je walau Hafiz cakap, kan. Alamak, undi untuk Malaysia. Tak apa, kita cuba. Hafiz cakap, kita cuba. Kita cuba. Haa, macam tu. Tak nak lah kan, Hafiz dah cakap. Kita kena semangat. Kita kena sama-sama. Boleh. Kalau Hafiz cakap boleh, tu boleh. Percaya. Kenapa tak percaya dengan rezeki Allah? Kenapa tak percaya dengan segala urusannya Allah? Kenapa jadi macam ni? Okay. Bapak, bapak.
memberi nasihat kepada anak-anak. Datukmu. Bapa-bapa memberi nasihat. Nenon mati dah KO lah tu. Telefon duit ni. Tak apa Fi, ada kita kamar ni insyaAllah. Ya, insyaAllah. Trauma bang, boleh. Percaya cakap Hafiz. Okay, Hafiz cakap boleh, boleh. Okay. Ha, insyaAllah. Doakan je yang baik-baik. Okay. Ha. Kita beli 100 saya hapek buat undi nanti. Ki, buat ekor banyak-banyak. Ki. Buat ekor lagi, buat lagi. Cukupkan 10. Okay. Ha. Undi. Undi saya. Wawasam, semangam. Yes, Malaysia boleh. Let's go. Nombor 5. Oh, ya. Afif punya training nombor 5, weh. Let's go nombor 4, guys. Let's go nombor 4. Eh. Eh. Guys. Oh, dah 350 belum? Kita bikin 4 orang. Boleh. Jom kill lah. Boleh silam macam ni je. Mari dulu. Tengok orang ni. Tak best. Saya nak pegang juga ni. Pegang tu. Weh. Apple naik mendadak, weh. Ah, sikit je. Apa? Apple Rosa. Oh, Apple Rosa masuk ke? Apple Rosa siapa? Mati dulu. So, I mean, penyanyi lah. Ha? Penyanyi. Ibu ingat cepat. Ya. Kau pun ajar. Sama. Kita orang berak dulu kan? Okay. Berat sekali. Ha. Oh, tak nak asyik. Tak plan ke? Ha? Eh, dah berat flash eh. Abang, Mama tanya. Mama tanya apa? Tengok. Ada Mama, ada Mama. Tidur. Yang penting kau pinjam betul kat Maudia? Mana, mana, mana. Kak Hanong, thank you sayang. Makasih. Mama cakap apa tu? Masa vote dari tanggal berapa? Belum tahu yang itu. Seling ada lagi tak? Rasa tak ada ni kot. Hafiz kemarin tu tapi mereka tu enggak bagi kita itu. Eh, Artis mai, apa tu? Pantai jadi tak apa, dia buat relax je, push vote je sebab yang pertama ni kan maunya top 30. Bukan ku tak sudi. Yang pertama ini maunya top 30 sahaja. Jadi top 30 tu akan pergi ke stage 2 buat undian pula. Jadi yang pertama ini enggak penting, cuma nak maunya 30 aja. Yang pentingnya nombor 2, kerana nombor 2 tu yang akan dapatnya performing di global. Sama bisa lanjut ke global punya acara. Ha. Ya, tapi jangan tenang sangat. Takut nanti yang ngejar-ngejar gitu kan. Sebelah itu kita kayaknya nge-push tapi enggak gitulah. Enggak. Nanti bila kita udah nge-push habisnya di sini, nanti di stage 2-nya kita udah itu. Udah selalu. Vote nanti ditarik berapa orang bang untuk ke global? Kayaknya top 1. Top 1.
Kalau enggak 1, 2, 3 slow tapi kena jaga-jaga betul kakak gemoy. Terlalu berliku bang jalannya. Kalau kan kak, ini kan namanya acara artis online. Kalau acaranya artis di luar lebih parah. Ya mau mainnya orang dalam lah gitu kan, mau rasuah gitu kan, ini parah. Penjelasan V Mahfiz kok beda ya aku lihat di VTFAP. Yang kemarin penjelasannya dari apa? V apa? Hafiz takut acaranya beda-beda, mungkin acara lain-lain berlainan gitu. Sebab Hafiz belum dapat konfirmasi yang benar-benar sah lagi, faham tak? Nah, yang cuma dibilang jadi Malaysia ni punya acara nanti bulan 12. Tanggalnya di hujung bulan. Hafiz lupa, kayaknya 22 kayak gitu. Okay. Di Malaysia itu TikTok Award-nya bukan TikTok Award. Di Malaysia itu TikTok Live Award. Jadi TikTok Live Award buat semua yang live. TikTok Award Malaysia udah berlangsung kemarin. Itu TikTok Award. TikTok Live Award akan berlangsung pada Disember. Sama. Beda. Gak sama. Beda. Kalau sama, berarti yang langsungnya di Indo tu TikTok Live Award juga. Indo juga TikTok Live. Okay. Kalau TikTok Live Award, mungkin acaranya lain-lain. Mungkin di Indo, Indo punya. Di Malaysia, Malaysia punya. Mungkin kayak gitu. Tapi, Hafiz diberi info. Kalau top 1 di stage 2 akan dijemput performingnya di Indo. Macam itulah. Ceritanya. Di Indo juga TikTok Live ya. Selepas itu siapa yang nomini ya akan pergi ke global untuk bertanding lagi sama global. Ya adik sama. Kalau sama, sama. Afif belum dapat konfirmasi yang sah. Cuma dengar omongan gitu-gitu aja. Tak faham, pusing. Sama kat Syuah. Saya pun tak faham sebenarnya. Dan negara lain TNC kot. Mungkin beda, mungkin sama, apa gimana-gimana, belum pasti. Tapi yang udah Hafiz dengar-dengar, dia bilang stage 2 kalau top 1 bisa performingnya di sana. Macam tu. Bisa performingnya di sana, nanti kita akan berlawan sama global, international. Sama Thailand, sama Vietnam, sama Indo, sama semualah. Jadi tunggu penjelasan daripada TikTok Malaysia. Betul. Sebab kalau kita bilang gini. Contoh yang kita tahunya arahan daripada Indo punya TikTok. Gitu. Tapi Malaysianya bikin lain. Bisa jadi. Bisa jadi berkait itu. Aku mah ikut di mana imam. Gimi demat aja beda Malaysia sama Indo, enggak bisa disamakan. Betul. Tengok itu aja ya. Betul, tengok itu aja, tengok gimi demat aja kan beda. Kenapa tak kompak aja sih? Benar. Pokoknya ikut abang aja. Ya. Ikut abang aja yuk.
Kita lagi dikit lagi mau 350 yuk. Ayo, ni targetnya abang tadi mau 400. Tapi baru 342. Ikut abang dulu yuk. Ya, makasih Kak Indah. Widi abang, Widi Kak Adung. Tok Wan ke Jepun pun tak Sangat sebut-sebut kak. Terima kasih Kak Nora, Kak Ria, terima kasih. Kecil hati admin ni. Dia pun dapat arahan dari atas. Dia pun dapat arahan dari atas. Dia pun tak bisa lakuin apa-apa. Admin tu kerjanya kasihan banget dia. Dia sentiasa digeruduk oleh host-host. Dia sentiasa digeruduk oleh host-host. Sedangkan pekerjaan dia tu jagain host. Bukan yang ngeluarin arahan gini-gini-gini. Apa, gimana-gimana konsepnya mau buat gini, buat gitu enggak. Tapi dia sering digeruduk oleh host. Yang dikenaknya admin T pula itulah inilah. Sedangkan dia tu nerima arahan dari atasan untuk nyampaikan buat host. Ya kasihan, memang kasihan admin, memang kasihan. Kasihan banget. Awak suka gerudung enggak? Enggak. Tapi Hafiz faham lah kerjanya dia. Ai. Ai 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 genjana. Oi. Treasure box. Ai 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 genjana. Ai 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 genjana. Ai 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 genjana treasure box 10,000. Oh, biasa je 10,000 tu sikit je. Oh, ya, gila. 100 dah lu. Oi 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 masuk live pun. Oi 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 gencana. Oi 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 kenapa bagi toki. Oi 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 gencana gencana gencana. Yo ya ambil ambil reservo ambil reservo guys. Afi nak tekan ni. Oh saya lupa nak order Food Panda kejap. Sekejap saya order air. Saya nak beli coklat juga ni. Oh dapat dua. Dapat satu. Yeay! Aku tak bisa mulut dah limit. Udah berapa negara kakak pergi tu dah limit tu. Nasib baik balik di sini ya. Sayang kakak. I love you so much. Assalamualaikum. Alex! Bosokan ni? Ada dua orang lah. Oi, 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 genjan lah. Assalamualaikum. Hello semua. Ada mana tu? Oi, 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 genjan lah. Oi, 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 oi. Ada lagi, oi, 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 genjan lah. Yeah. Korang ambil dulu. Oh no. Tengok guys. Dia tap sendiri guys. Baru live. Jadi kita pergi tolong. Jadi kita pergi tolong Faris naik top 30 eh. Kesian je. Tapi kalau boleh nak biarlah kawan-kawan Hafiz tu ada dekat top 30. Macam tu.
kita lepas target kita je lagi kita pergi tolong Afi. Lepaskan target Afi dulu kak. Dia ma- eh Afi nak mulung. Afi nak mulung. Allah. Zon. Ya Allah. Zon. Eh macam mana nak order air mineral ni kak? Sekejap ya, Afi nak order air kejap lah. Ini nak hantar kat mana ni? Saya tak faham. Grab ni. Apa nama tempat dia ni? Dah ada satu. Paradigm Resident, right? Yes, yes. Am I right? That we can come with the with the come with the room is that through? That will be the, that through? You know what I'm talking about? That through? Where can I? Apa yang kita boleh beli ni dekat mana? Family Mart ke? Family Mart lah. Wih lamanya, astagfirullahaladzim. 7-Eleven tak? 7-Eleven. 7-Eleven. Isi nak beli coklat-coklat kat mana ni? Oh, saya tak pernah ada order benda-benda. Oh ya? Haa, sumpah. Kejap kan saya nak order air mineral sekejap. Kejap saya order air mineral sekejap. Enggak bisa masuk ketik, minta maaf tidak bisa bantu dengan jaga ketikan. Kenapa ini? Tadi bawa kan? Kenapa ini? Jadi lama aja. Iya. Tengok betul ni. Mati lah. Mula lagi. Ada kali lagi. Ada kali lagi. Ini tak. Ada saya pun keluar dari tempat ni pun. Sebab saya dulu dah bila dulu. Dekat wow, kisi kot. Hi Faris, hi. Ini sebelah pasrah, aku ketiak. Panggil lah. Kita tak boleh pindah. Tanya lag eh? Kalau masuk ke sama-sama, ia pun terbagi dua. Tak boleh masuk room yang sama-sama masuk event, nanti terbagi dua. Okey, terima kasih kak. Kau tak 30 minit aja satu viewer bang. Sampai nanti ambil yang plug. Terima kasih. Macam lah hati lo. Satu orang boleh 30 minit je lho. Seorang view limit poin dia dalam sehari dia. Kalau ke rumah orang lain terbagi 2 poinnya nanti. Okey, faham. Oh. Yang punya HP double aja satu-satu ni ke sana. Migraine kepala fis.